Datang seorang laki-laki, sahabat Nabi, jumpa Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, kalau kau tengok aku ni, solat hak wajib saja, 5 ketul sehari semalam. Rawatib sebelum selepas tak buat. Witir malam tak buat. Duha tak buat. Tahajud malam lagi tak buat. Ini sahabat Nabi ni. Kemudian yang kedua, aku puasa hak wajib je. Puasa sunat tak buat. Kita nak tahu tentang merdeka ataupun tidak, kita kena rujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bila kita nak rujuk kepada Rasulullah, kita kena rujuk kepada Al-Quran. Nabi membawa Al-Quran. Kan? Al-Quran yang banyak dekat rak tu, itu mukjizat Nabi. Cuma orang tak berapa nak baca, tak berapa nak hafal. Apatah lagi nak laksanakan. Sebab dia tak nampak itu mukjizat Nabi. Kalau Nabi-Nabi yang lain alaihimussalatu wassalam bila wafat, maka akan pergi bersama Nabi-Nabi itu mukjizat-mukjizat mereka. Berbeza dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi sudah wafat, Nabi meninggalkan satu mukjizat pada kita. Kalau kita pegang, kita akan selamat sampai hari kiamat. Sebab tu Al-Quran itu mukjizat Nabi. Kalau kita nak hidup bahagia, dunia akhirat, berjaya, kena pegang mukjizat Nabi. Tak boleh ambil selain daripada mukjizat Nabi. Nabi sebut, taraktu fikum amrain. Lan tadilu in tamasaktum bihima kitab Allah wa sunnata rasulih. Aku tinggalkan kamu dua perkara saja. Kalau kamu berpegang kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat. Yang pertama Al-Quran. Yang kedua sunnahnya, hadisnya. Untuk kita pegang, untuk kita tengok, kita ni duduk dalam keadaan dipandu ataupun tidak. Dan bila kita membincangkan tentang merdekakah aku, ramai yang menganggap bahawa merdeka itu bila kita tidak dijajah, kita bebas bergerak, kita dulu ikut perintah orang. Itu yang kita faham. Yang lebih menariknya, tanah Melayu ini pemerintahannya itu silih berganti dijajah. Kalau kita tengok Libya dijajah oleh Itali, kita tengok Mesir dijajah oleh Perancis, kita tengok jiran kita Indonesia dijajah oleh Belanda. Tapi yang menariknya, bila dibukanya tanah Melayu 1402 oleh para Misuara, yang ketika itu belum Islam, belum Islam, dan dia menukar nama Islamnya bila pada tahun 1414, bila berkahwin dengan puteri daripada Pasai Perlak Indragiri yang Islam, dia memeluk Islam. Pada tahun 1511, tanah Melayu, Melaka dijajah oleh Portugis. Keluar Portugis, masuk pula Belanda. Keluar Belanda, masuk Inggeris. Masuk Inggeris sekejap, tak lama, 3 tahun Jepun. Keluar Jepun, masuk Inggeris balik. Akhirnya kita kata 31 Ogos 1957 kita merdeka. Lalu kita merdeka. Cuba kita tengok kemerdekaan pada pandangan Allah, pada pandangan Islam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di semenanjung tanah Arab. Ketika mana Rasulullah dilahirkan, zaman tersebut dipanggil zaman jahiliyah. Adakah sebab mereka jahil? Cuba jawab. Ni program apa ni? Tanyalah ustaz atau ustaz tanyalah. Program apa ni? Ustaz tanya, ustaz jawab. Okey, ustaz tanya, ustaz jawab. Perkataan jahiliyah, kita zaman jahiliyah, orang Melayu kata zaman jahiliyah zaman kejahilan, orang tu bodoh. Tidak. Saya nak jawab ni, saya ada hujah saya. Kalau merujuk kepada Al-Quran, jahiliyah tidak merujuk kepada bodoh. Pertama Allah sebut dalam surah Ali Imran, bukan Al-Imran. Ali, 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 bukan Ain. Ali, Alif Lam, Ali, Ali Imran, keluarga Imran.
bukan Al Imran, salah tu. Dia bukan Alif Lam Ma'rifah. Kalau rujuk pada surah Ali Imran ayat 154, surah ketiga, juzuk keempat. Allah sebut perkataan jahiliyah. Yazunnuna billahi ghairil haqqi dhanal jahiliyah. Mereka memberi sangkaan buruk kepada Allah dengan sangkaan buruk Arab jahiliyah. Sebab tu kita ni kena sangka baik dengan Allah banyak. Kita masuk syurga bukan sebab solat maghrib kita bagus tadi, tidak. Bukan sebab sedekah kita banyak. Bukan Quran kita banyak. Kita masuk syurga dengan sebab rahmat Allah. Sayangnya Allah dengan kita, tuan-tuan, dia nak kita masuk syurga. Masuk syurga ni senang tak? Oh, tak ada jawapan sebab program kita, ustaz tanya, ustaz jawab. Masuk syurga senang sangat. Datang seorang laki-laki bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idza raaita salaitul maktubat wa sumtu ramadan wa halaltul halal halal wal haramtul haram wa lam azin ala dhalika a adkhulul jannah? Qala na'am. Punyalah banyak soalan, Nabi jawab satu kalimat tiga huruf, nun ain mim, na'am. Subhanallah. Datang seorang laki-laki, sahabat Nabi, jumpa Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, kalau kau tengok aku ni, solat hak wajib saja, 5 ketul sehari semalam. Rawatib sebelum, selepas tak buat. Witir malam tak buat. Duha tak buat. Tahajud malam lagi tak buat. Ini sahabat Nabi ni. Kemudian yang kedua, aku puasa hak wajib je. Puasa sunat tak buat. Hari ni ada yang puasa lagi kan? Puasa apa hari ni? Puasa Isnin. Kalau kita kira hari tu mula dengan Khamis, puasa Khamis, kemudian Jumaat puasa Ashura 9, kemudian Sabtu 10 Ashura, kemudian 11 hari Ahad. Jadi puasa Ashura ni 3 hari. Dia ada 5 kaedah puasa. Pertama, boleh puasa 9, 10, 11. Kedua, boleh puasa 9, 10. Ketiga, boleh puasa 10, 11. Keempat, boleh puasa 10 saja. Yang kelima, tak payah puasa. Tiga dah. Masuk hari ni Isnin, puasa Isnin. And esok, esok hari putih. 13, 14, 15 dalam kalender Islam, hari putih. Dia panggil Ayyamul Bayd. Hari putih. Siapa yang puasa dia daripada hari Khamis sampailah habisnya 15, 8 hari dia puasa straight. Ada yang kata, Ustaz, puasa apa tu? Ah, cerah masa depan. Nak sebutnya apa? Sahabat ni dia tanya, ya Rasulullah, wasumtu Ramadan, aku puasa hak wajib di Ramadan. Puasa lain tak buat. Puasa Syawal tak buat, Senin Khamis tak buat, hari putih tak buat, Arafah tak buat, hari wukuf tak buat. Tak ada. Kan 10 Muharram tak buat, tak buat belaka. Dan apa yang Allah kata halal aku ambil, Allah kata haram aku tinggal, aku tak tambah apa-apa. Dah boleh masuk syurga. Lalu Nabi kata na'am. Senang tak? Senang masuk syurga. Paling senang masuk syurga. Kalau ibu-ibu masuk syurga lagi senang, perempuan. Dia ada 4. Kalau dah kahwin, tak kahwin 3 saja. Iza salat khamsaha wa samat syahraha wa afsanat farjaha wa ata'at zaujaha. Ada 4 bagi muslimat. Terima kasih kepada semua para penyumbang. Syukran jazilan kathira. Jazakallahu khairul jazak. Minumlah Tanwir Koko. Terbaik.